Ada orang Thailand ke? Orang Thailand? Ya, ada. Mana-mana main orang Thailand? Dulu aku ingat tak boleh tu. Rupanya boleh lah. Icha buat lah. Pasang gigi? Habis game tu. Habis game tu. Oh, Icha banyak bell lah. Wah, yo. Sambil sembunyi sambil dating. Oh. Ayo. Wah, mau juga tu. Oh, sekarang ramai bongok. Kita... Tak ada weapon barang, aku. Tak ada barang. Aku tak ada weapon tu. Tak ada weapon. 2K. Mana camper depan kau? Mark the location. Dia lari tu mau. Oh tak ada, ada info tadi tu. Wow, banyak je weapon aku. Wow. Alhamdulillah. Dapat weapon. Let's go. Mana-mana. Tolong tu. Kejar tu. Kejar tu. Belakang tu lah. Kejap, kampus korang ke juga lah, kejap. Dua match lagi. Duduk, bapak lah. Sabar sini. Kepala hotak. Watch out. Bapak. Wah, sakit tu. Backup aku. Camper. Lu tu je. Nice. Wait lah. I take the first hit first lah. Pada sister. I go, you knock me dah. Ada first hit. Oh, wah jatuh pula aku. Aduh. Lebih ada. Apa ada camper? Weh, lari. Buat kata aku. Weh. Watch out. Aku bagi kau ni. I got supplies. Mana first aid, Loki? Aku ada. Thank you. Nasin. Watch out. Ah, dapat. You nampak tak? Itu facet atas sini. Watch out. Wait. Ni ada satu ni. Ke kiri kita, jom. Ke kiri kita. Abdul. Jom. Ni dah satu. Ini dah mati tu. Jom. Jiga. Wah belakang. Lu depan. Shotgun. Ni, dalam ni ada. Aku balik belah sana dulu, bom. Okay. Jom. Masuk kita. Nice. Mari Brown. Brown, panas. Lolo. Why are you running? Dead M4 ni. Member dekat depan eh. Aku dekat atas tu. Jodoh, tak ada apa-apa tu. Dia cakap M4 ni tak ada. Yo, kenapa aku punya garu macam tu tu? Watch out. Dekat dia. Hai. Nice. Jaga. Atas. Dia boleh boom. Alah, dah! Lada. Full team tu, gila.
Muhammad Syazri, thank you. Semoga rezeki. Alhamdulillah, thank you. Amir Mustaqim, thank you. Semoga mereka rezeki. Berapa jam lagi? Lama. Aki duduk, kira. Oh, dia panggil, dia panggil, dia panggil, dia panggil. Oh, you want to die. Mange, mange. Oh, you want to die. Orang. You want to die. You want to die, kanan, kanan, kanan. Kanan, kanan, atas. Atas, atas, atas. Oh. Ini ramai. Paling ramai di dunia. Gua bakar dia. Nak keluar lu no, eh? Tak, yang atas tu. Oh, makcik dia habis. Gua mana? Yang kat ikan. Luar area situ. Dekat lori, kat lori. Kau nampak? Ada apa? Dia ramai. Ada. Ke mana tu? Lori, lori. Kita bantai yang rumah dia dulu. Lori no, lori no. Okay, gas, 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 gas. Lori dua orang tu. Kata, kata, kata. Okay, ada. Oh, ada lagi satu punya. I got your back, you got my back lah. Ya, yeah, mah. Ha. Ah, saya tapi sini. Wah, semua sudah, semua sudah. Nak kasut dia. Dia pergi hiking, dia pergi mandi seluk. Bobot. Mana? Mana, water mado. Mana do? Bagi. Bagi do. Boleh kenok gila pokok tu semua. Pokok tu. Ciao. Gel. Next target. Tak ada minyak lah dua-dua. Hati-hati guys, kenapa? Berapa? Cepat lagi cap. Grenade first aid. Aduh. Oh macam tu, okey. Tak ada lah. So kena macam ni lah. Oh okey. Oh okey. Weh ada. Tak ada. Berbuka pintu dia. Tak ada. Airdrop. Padi jeep. Lo. Eh, shot dah duduk dia. Si dia duduk. Ada jeep tu. Tu. Batu, seorang lagi. Lata. Nice. You kill my friend. Nice. Bongok lah, kicap. Kau pergi kick camper kenapa? Nice. Kau pergi ke camper kenapa kicap? Ada masalah personal lah semua. Tak ada tahu. Siapa bunuh camper gila? Tak personal. Aduh, kesian bunuh ID. Kesian gila ID. Mana? Belakang tu. Ramai gila. Ada lagi seorang ni kan? Kadang-kadang bunuh. Ada lagi. Kat belakang aku tadi. Kejut aku duduk. Alah, di sini, brother. Yep, aku boosting up.
sama lah. Alah, orang tua dah jadi. Oh, belakang lu. Okay. Go. Wablakan lu. Apa budak ni nak bunuh? Eh, kira dah. Oh, mana dia pergi? Oh, ni mak saram ni. Ada dah, dia boleh buat sini tu. Ya, aku dengar dekat step ready. Hai. Jadi seorang lah. Dia lari. Lari tu dia. Tadi kau finish seorang ke? Tak. Aku finish yang dalam rumah. Mark the location. Mana orang tu takkan kena tembak ni? Hilang tu. Sudah, brother. Ayah. Cari dok, cari dok. Let's go. I drive. Jadi jauh. Ada di apa ni? Di kayu ni. Ah, kau jumpa dah. Oh, lagi tu. Lagi pokok. Betul tak kau? Cabut. Ini tak kau. Dia boleh tembak kau sini.